Makluman Dewan Yang Mulia, Mesyuarat Majlis Sosial Negara Bilangan 1 yang diadakan pada 28 Julai tahun 2022, Kementerian melalui Yayasan Kebajikan Negara ataupun YKN telah pun ditugaskan bagi melaksanakan projek rintis Anjung Sinar iaitu sebagai sebuah pusat transit sementara bagi memperkasakan dan mensejahterakan, memastikan kesejahteraan kanak-kanak lepasan institusi JKM melalui penyediaan peluang pendidikan tinggi, kedua peluang pekerjaan dan ketiga keperluan-keperluan lain yang bersesuaian. Kita di kementerian ini telah pun mengenal pasti seramai 43 orang peserta yang terdiri daripada penghuni dan lepasan institusi kanak-kanak JKM sebagai kumpulan pertama bagi mengikuti program ini. Dan saya ingin menyeru, mengambil peluang ini Tuan Yang Dipertua, saya ingin menyeru agar kementerian dan agensi-agensi termasuklah pusat zakat, korporat dan NGO agar dapat bersama-sama membantu kita di kementerian bagi menjalinkan kerjasama strategik dalam melaksanakan ruang dan urusan-urusan bagi memperkasakan Anjung Sinar demi kepentingan anak-anak kita. Tuan Yang Dipertua, bagi soalan yang kedua tentang status berkeliling Ketua Pengarah Kebajikan Masyarakat, saya ingin memaklumkan Dewan Yang Mulia bahawa perkeliling Ketua Pengarah JKM Bilangan 1 tahun 2022 berkaitan penentuan identiti kanak-kanak terdampar ataupun al-laqit yang terkini telah pun dikeluarkan pada 8 September 2022 dan garis ini adalah satu garis panduan mengenai pengurusan kanak-kanak yang telah dibuang pindaan tahun 2022 dan ini juga adalah sebagai satu panduan kepada pelindung di peringkat Jabatan Kebajikan Masyarakat dalam mengendalikan kanak-kanak yang telah pun dibuang. Dan ini juga adalah selaras dengan keputusan muzakarah Jawatan Kuasa Fatwa Majlis Kebangsaan bagi hal ehwal agama Islam. Untuk rekod Dewan Yang Mulia, sehingga daripada Januari hingga Ogos 2023 terdapat sebanyak 156 orang kanak-kanak yang telah pun dibuang ataupun telah tiada ibu bapa yang sedang dikendalikan oleh Jabatan Kebajikan Masyarakat. Soalan yang ketiga adalah terkait dengan prosedur kemasukan tanpa kewarganegaraan ke sekolah rendah dan menengah. Tuan Yang Dipertua, saya yakin dan percaya ini adalah di bawah tanggungjawab Kementerian Pendidikan Malaysia. Namun saya juga yakin dan percaya bahawa kerajaan kita mengambil apa jua cara pendekatan yang terbaik demi kesejahteraan anak-anak. Terima kasih Tuan Yang Dipertua.